Nah, ibu jangan kena ibu nak pakai dadah. Kau bela. Go. Nak nak ingat ni mi ngau. Mana mana? Go ah, kau ni ngau dong ngau. Mana? Ibu sini. Lagau lah lagau. Lagau. Go. Kau mau dia? Susah. Video kau jauh dia. Ziki. Mana? Mana mas? Malu ya? Nah, apa sih? Semua kaum kamu malu ya, mana? Very good. Nah, sudah sih kalian ah. Tumbling. Oh, napa yang? Oh, napa boleh? Napa